Asal ni? Alamak, raya-raya pun nak gaduh. Kenapa ni sayang? Pukul lagi, pukul lagi. Pukul lagi, pukul lagi. Eh, pukul lagi, pukul lagi, pukul lagi. Relax, relax. Eh, dah diam. You diam. Abang, kakak tu mengandung. Sabar, sabar. Kakak tu mengandung. Dah, dah, dah. Pukul. Dah, pukul lagi, pukul lagi, pukul lagi. Oh, tu makcik tu kakak tu. Ha, pukul lagi, pukul lagi. Dah darah. Dah, dah. Ha, pukul lagi, pukul lagi. Pukul lagi, pukul lagi. Dah, pukul lagi. Ha, pukul, pukul lagi, pukul lagi. Ah, nak pukul. Kau rasa? Eh, malas.